Dekat Malaysia tak boleh dapat ni. Berapa price? Mana mau beli? Price dia, you tengoklah dia ambil single nugget dan ambil set. Dia dah jual. Okay, kalau you hari ni you apply, you angkat ni dua item, you boleh dapat harga subsidi tau. Sebab kalau you ambil satu, dia harga RM328. Kalau you ambil dua, dia baru RM500 lebih saja. So dia sudah diskon lagi RM70 macam tu tau. Tapi dia harga RM658. So sekarang you ambil ni lima item. Adapun you tengoklah ada orang nak share kat tiga item, lima item boleh share juga. So tolak 539, dijimat wah, jimat 120. So you ambil ni lah lagi murah. Sebab kalau you ambil 539, divide by 2 item, 269 lagi. Dia murah lagi lah. Kalau you ada 3 orang, boleh 3 orang share. Kalau ada 5 orang, boleh 5 orang share. Ini barang boleh tukar punya. Harga ikut sama juga. Kalau you nak ambil 5 abscatter pun boleh juga.